Abang Kasturi bin Cikdin, kami terus menyalurkan bantuan tanpa memberhentikan sebarang jenis bantuan kecuali berkaitan dengan sewa rumah. Kisahnya adalah kerana sebelum ini beliau telah berlaku juga situasi yang sama. Beliau dihalau daripada rumah sewa yang sebelum ini telah dibayar oleh pihak lain. Namun kami tidak pasti apa yang telah berlaku. Tapi bila dia berada di bawah jambatan dan kami ambil usahakan untuk dapatkan sebuah rumah yang kerjasamanya diberikan oleh seorang pembayar zakat di Lembaga Zakat Selangor. Diberikan rumah 2 tingkat bagi kami cukup selesa dan juga berstatus mewah. Namun berlaku setelah beberapa bulan, pihak komuniti dan masyarakat sekitar maklumkan kepada kami mengadu bahawa berlaku ketidakselesaan dan juga gangguan sedikit daripada Abang Kasturi. Namun mereka seluruhnya mohon kerjasama kami untuk minta pindahkan Abang Kasturi daripada rumah itu ke tempat yang lebih sesuai. Dan kami terus berusaha untuk bantu. Kami tempatkan beliau di sebuah rumah kedai dengan sewaannya terus kami bayar. Kami letakkan di situ. Namun dalam tempoh beberapa bulan, pihak premis sendiri maklumkan pada kami untuk tamatkan bantuan kerana berlaku situasi sedikit kerosakan di premis tersebut. Oleh kerana itu, kami terus berusaha mencari rumah sewa yang lebih sesuai mengikut keselesaan Abang Kasturi. Daripada satu rumah ke dua rumah, lebih 7 buah rumah yang kami cuba berbincang dengan pihak pemilik-pemilik rumah sewa. Namun ketika mana mereka mengetahui namanya adalah Abang Kasturi, berlaku sedikit kesukaran dan kesulitan. Tidak ada pihak yang ingin memberikan kerjasama sehingga hari ini untuk kami meneruskan bantuan sewa rumah kepada Abang Kasturi. Kami tidak pernah menamatkan bantuannya kecuali bantuan sewa rumah yang minta dikeluarkan oleh tuan rumah sendiri. Jadi inilah yang berlaku. Yang demikian, kami di Lembaga Zakat Selangor terus menyantuni Abang Kasturi dengan sebaiknya. Kes ini kami telah serahkan kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk di bawah tindakan Akta Orang Papua kerana di luar bidang kuasa kami di Lembaga Zakat Selangor. Kami terus menyantuni beliau. Kami merasakan beliau adalah keluarga kami. Kami tidak boleh tamatkan bantuan ini dan kami kesiankan mereka sebagaimana semua masyarakat kesiankan mereka kerana Abang Kasturi dan isterinya tidak ada apa-apa. Namun kami kesiankan bila mana kita tidak menyemak semula apa yang telah disantuni kepada beliau dan apa yang Zakat Selangor telah usahakan kepada beliau. Dan inilah antara usaha kami bersama anda semua. Kami terima info ini dan kami salurkan kembali kepada anda semua supaya kita faham. Tugas zakat bukan mudah. Kami bukan sekadar mengagihkan zakat, kami mengagihkan kasih sayang kami pada semua. Kesian di kalangan masyarakat kita adalah dari sudut yang positif bila mana kita kesiankan kehidupan mereka. Sudut negatif, kita kesian tanpa kita semak sebelum sebar. Pastikan ianya sahih sebelum diviralkan. Rujuklah kepada kami di Lembaga Zakat Selangor. Kejap, saya nak kongsikan kepada semua video Zakat Selangor bersama dengan Abang Kasturi.